Hello, hi. Assalamualaikum. Okay, jumpa lagi dalam video kali ini bersama teacher. Okay. Teacher nak ajak adik-adik semua membaca doa keluar masjid. Seperti doa masuk masjid, doa keluar masjid juga merupakan sunnah Rasulullah. Okay, yang mana Rasulullah selalu buat ketika semasa dia keluar masjid lah. Okay. So, kalau kita nak ikut sunnah Rasulullah, kita kenalah sentiasa membaca doa apabila kita masuk ataupun keluar masjid. So, mari bersama-sama teacher kita membaca doa keluar masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Masya Allah, kita ulang sekali lagi, boleh? Allahumma inni as'aluka min fadlik. Alhamdulillah, kita ulang kali terakhir pula. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Alhamdulillah, selesai sudah. Okay, so sekarang adik-adik dah tahu macam mana nak membaca doa keluar masjid. Saya nak ingatkan, walaupun sekarang musim PKPP, kita tak dibenarkan solat di masjid, betul? Okay. Tetapi jika sudah selesai dan jika kita dibenarkan menunaikan solat di masjid, okay, sebelum masuk masjid tersebut, kita kena baca doa seperti yang kita dah pernah ajar dahulu. Okay. Dan juga masuk menggunakan kaki kanan. Selepas kita selesai sahaja menunaikan solat ataupun ibadah di dalam masjid, kita keluar menggunakan kaki kiri dan juga membaca doa keluar masjid. Okey, itu sahaja untuk video kali ini bersama teacher. Okay, jumpa lagi insya-Allah dalam video akan datang. Okay. Bye. Assalamualaikum.